Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, berkajimah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Qarib dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa insya-Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Kita akan masuk kepada bahagian yang kita sedang membicarakan pada minggu yang lepas. Akhir sekali kita sedang membicarakan tentang jenis-jenis binatang yang disembelih. Maka penulis akhir sekali membagikan kepada tiga bahagian. Tiga bahagian berkenaan dengan binatang-binatang yang disembelih, yang halal dan juga yang tidak halal. Yang pertama, beliau mengatakan ma la yu'kalu fa dhabihatuhu wa maitatuhu sawa. Kalau kita ada binatang yang tidak dimakan seperti harimau, seperti anjing sebagai misal, maka tidak ada beza di antara kita menyembelihnya ataupun bangkai sebab dia najis. Ini adalah binatang yang tidak halal kita memakannya. Yang kedua, beliau mengatakan wasani ma yu'kalu fala yahillu illa bitazkiyati syar'iyyah. Dia adalah jenis binatang yang dimakan, maka ia hanya dihalalkan kalau ia disembelih mengikut kepada syarak. Ini yang penulis mengatakan. Jadi misalan kita ada ayam misalan, jadi kita lihat kalau sekiranya penyembelihannya sah, baru ayam itu menjadi halal. Tapi kalau sekiranya penyembelihan itu tidak sah, maka ia tidak menjadi halal. Maka dibalik ini kepada cara penyembelihan dan siapa yang menyembelih. Yang ketiga, ma tahillu maitatuhu kassamaki wa jarad. Yang ketiga, tidak memerlukan kepada penyembelihan sebab bangkai mereka halal berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Ini adalah pengecualian di dalam bab, dan misalnya adalah ikan dan juga belalang. Jadi belalang kita boleh makan tanpa kita menyembelihnya, begitu juga dengan ikan di lautan. Jadi insya-Allah hari ini kita akan masuk kepada fasal yang seterusnya. Penulis mengatakan faslun fi ahkamil udhiyah. Ini adalah fasal yang berkenaan dengan hukum ahkam yang bersekopau dengan udhiyah. Apakah yang dimaksudkan ini dengan udhiyah? Udhiyah ini dia adalah nama yang menunjukkan penyembelihan bagi binatang-binatang ternakan pada hari raya haji dan juga hari tasyriq. Jadi binatang yang diternakan yang disembelih pada hari raya kurban dan juga pada hari raya tasyriq dengan niat untuk berdekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, ini yang dimaksudkan dengan udhiyah. Ini yang disebutkan oleh penulis dalam definisi. Maka beliau pertama sekali mengatakan bi dhammil hamzati fil ashhar. Jadi dia adalah udhiyah. Dhammil hamzah iaitu dhamma pada huruf alif. Udhiyah. Ini adalah mengikut kepada pendapat yang dipilih. Wahia ismun lima yuthbahu minan na'ami. Maka dia adalah nama bagi binatang ternakan yang disembelih. Dia adalah nama bagi binatang ternakan yang disembelih. Maka kalau sekiranya kita ada binatang misalan kambing ini sebagai misal, dan kita niat untuk menyembelih kambing ini bagi korban hari raya haji, maka kambing ini menjadi udhiyah. Dia menjadi udhiyah sebab ini kita sudah niatkan untuk kita menyembelihkan kambing ini pada hari raya haji. Jadi ini yang dimaksudkan dengan udhiyah. Jadi beliau mengatakan minan na'ami. Perkataan na'am balik kepada binatang ternakan seperti kambing, lembu, unta. Ini kita panggil an-na'am. Dalam bahasa Arab dia adalah an-na'am. Kita dalam Al-Quran ini kita ada surah Al-An'am. Al-An'am ini jamak bagi na'am. Jadi na'am di sini bukan na'am maksudnya ya dalam bahasa Arab, ini maksudnya binatang ternakan. Yauma Idin Nahri, yang disembelihkan pada hari Idin Nahr. Idin Nahr ini maksudnya dia adalah hari raya haji, apa yang kita biasa memanggilnya. Sebab dalam bahasa Arab ini biasa dikenali sebagai Idin Nahr. Ini adalah hari pengumbanan. Kita panggil ini hari raya korban. Wa ayyam tasyriq. Ayyam tasyriq adalah 11 ini, 12 ini dan 13 Zulhijjah. Taqarruban ila Allah Ta'ala. Kenapa kita melakukan penyembelihan ini? Untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi ini yang dimaksudkan dengan perkataan udhiyah. Selepas itu penulis ini menerangkan apakah hukum ini udhiyah, menyembelih ini udhiyah, maka beliau mengatakan wal udhiyatu sunnatun muakkadatun 'alal kifayah. Maka dia adalah sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah maksudnya sunnah yang ditekankan. Jadi kita ada sunnah yang ditekankan, ini maksudnya Nabi SAW, daripada maksudnya Nabi ini tidak pernah meninggalkannya. Nabi SAW tidak pernah meninggalkannya dan dia menggalakkan yang lain ini untuk melakukan sedemikian disebabkan manfaat dan juga pahala yang diberikan oleh Allah merupakan pahala yang sangat besar, dan ia menjadi sebab ini dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tiap-tiap bulu daripada kambing ataupun lembu yang kita menyembelih, Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala menaikkan darajat, dan juga kita membantu fakir miskin, dan juga kita mengeratkan silaturahim, dan kita mengenang Nabi Ibrahim AS dan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan sifat ini pengorbanan di dalam agama. Maka ini semua masya-Allah kalau kita lihat makna-makna yang banyak sekali. Tentu sekali ini dia merupakan perayaan yang barakah, perayaan yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan beliau mengatakan alal kifayah. Apa maksud alal kifayah? Beliau menerangkan dengan misal. Dia mengatakan fa idza ata biha wahidun min ahli baitin kafa an jami'ihim. Jadi kalau kita ada keluarga yang ini misalan, kita mengatakan ini sunnah kifayah. Kalau salah seorang daripada ahli keluarga melakukan korban, maka kesemua ahli keluarga mendapat kesunahannya. Kesemua ahli keluarga dah mendapat kesunahannya. Wala tajibul udhiyatu illa bin nadri. Wala tajibul udhiyatu illa bin nadhr. Asal seperti mana kita mengatakan udhiyah, dia adalah sunnah. Sunnah muakkadah. Maka dia tidak menjadi wajib, melainkan kalau seseorang itu bernazar. Dia mengatakan saya bernazar untuk melakukan ibadat korban tahun ini. Khalas kita mengatakan wajib yang ini dia melakukan ibadat korban. Sekarang yang ini dia sudah menjadi wajib. Bagaimana menjadi wajib? Dia telah melakukan nazar. Jadi nazar ini hanya bagi benda-benda yang mendekatkan kepada Allah. Bukan satu kewajipan, tetapi perkara yang disunatkan. Maka apabila diniat nazar, maka ia menjadi wajib. Wayud. Sebelah situ penulis menerangkan ini tentang bila kita nak melakukan ibadat korban ini berkenaan yang ini dengan kambing. Apakah jenis ini kambing yang perlu kita melihat bagi kita melakukan ibadat korban? Jadi beliau mengatakan wa yujzi'u fiha al-jad'u min ad-dha'ni. Jadi kambing ini penulis ini mengatakan ada yang ini dha'n, ada ma'z. Ini yang beliau akan terangkan. Jadi dalam bahasa kita mengatakan ad-dha'n ini dia adalah kambing biri-biri. Manakala ma'z dia adalah kambing hutan. Jadi kalau kita lihat kambing ini dia ada dua jenis yang masyhur. Kambing biri-biri yang banyak bulu dan kambing hutan. Jadi dia mengatakan kalau sekiranya kambing yang biri-biri, maka minimum yang beliau yang mengatakan dia sudah sekurang-kurangnya umur setahun. Sekurang-kurangnya umurnya setahun dan dia nak masuk kepada tahun yang kedua. Yang ini maksudnya telah berlalu 1 tahun dengan sempurna. 1 tahun dengan sempurna. Ini kalau sekiranya ad-dha'n, al-jaza'. Ini yang dimaksudkan dengan al-jaza' min ad-dha'n. Ini maksudnya dah 1 tahun dia nak masuk ini kepada tahun yang kedua. Jadi kalau sekiranya kita nak lakukan ibadat korban ini anak kambing belum lagi setahun, maka ini tidak sah sebagai korban. Dia sempat dia biasa saja. Dia bukan dikirakan ini sebagai ibadat korban sebab syaratnya tidak ada. Selepas itu beliau mengatakan wasaniyu minal ma'z. Kalau sekiranya kambing ini yang disembelih itu adalah jenis ma'z. Ma'z ini seperti mana saya mengatakan dia adalah kambing hutan. Wa huwa ma lahu sanatan. Kambing hutan dia mesti 2 tahun penulis mengatakan. Wa ta'ana fi thalithah. 2 tahun yang ini nak masuk ini kepada tahun yang ini yang ini ketiga. Jadi kita lihat ini ada beza. Ada beza yang ini di antara dha'n dengan ma'z. Jadi bila kita membicarakan tentang ibadat korban, maka kita harus memahami. Orang yang melakukan ibadat korban ini misalnya dia harus yang ini memahami berkenaan dengan kriteria ini. Jangan yang ini dia menggunakan ini kambing ini yang tidak sampai ini kepada umur tadi. Kalau sekiranya kambing ini hutan, maka tidak dibolehkan kalau sekiranya kambing hutan itu kurang ini daripada 2 tahun.
Selepas itu beliau mengatakan bagaimana dengan unta pula? Beliau mengatakan wasaniyu minal ibil. Jadi bagi unta ini beliau mengatakan malahu khamsu sinin. Yani unta yang ini telah sampai yang ini kepada 5 tahun wa ta'ana fis sadisah. Jadi dia dah 5 tahun nak masuk yang ini kepada 6 tahun. Wasaniyu minal bakar. Begitu juga ini bagi lembu. Malahu sanatan, mesti yang ini 2 tahun. Wa ta'ana fis salisah. Yang apa kita mengatakan masuk yang ini kepada tahun yang ketiga. Jadi kita lihat ini umur yang berbeza-beza. Jadi bagi kambing terbagi kepada da'an dengan ma'az. Kalau da'an yang ini 1 tahun, kalau ma'az yang ini dia mesti 2 tahun. Manakala al-ibl yang ini dia mesti 5 tahun masuk kepada tahun yang ke-6. Lepas itu lembu yang ini mesti 2 tahun yang ini masuk kepada tahun yang ketiga. Jadi ini yang kita maksudkan dengan an-na'am. Jenis an-na'am yang ini 3, iaitu kambing, lembu dengan unta. Ini juga kita membahaskan dalam bab zakat. Wa tujzi'ul badanatu an sab'atin. Penulis ini mengatakan kalau seseorang itu dia sembelih unta kita boleh meletakkan 7 nama. Jadi kita sembelih 1 unta, maka kita meletakkan 7 nama ataupun 7 orang yang ini berkongsi. 7 orang berkongsi yang ini di dalam ini pengorbanan itu. Maka kesemuanya yang ini mendapatkan pahala korban yang telah melakukan ini ibadah korban. Wa tujzi'ul baqaratu an sab'atin kadzalik. Begitu juga dengan lembu. Biasa kita di kawasan ini biasa kita sembelih lembu, kita sembelih kambing ini di luar negeri ini misalnya di tempat-tempat seperti Myanmar, seperti Bangladesh, Indonesia sebagai misal, jarang-jarang ini kita sembelih ini unta ya. Jadi biasanya kambing ini dengan lembu. Tetapi mana yang lebih afdal? Kita kongsi ataupun kita buat satu-satu. Satu orang ini misalnya yang ini dia sembelih seekor kambing. Mana lebih afdal? Dia sembelih seekor kambing ataupun dia kongsi satu bahagian daripada 7 bahagian lembu. Maka di sini penulis ini mengatakan wa tujzi'u syatu an syakhsin wahid. Kalau menyembelih satu ekor kambing ini hanya bagi satu orang, tak boleh share. Tak boleh kita letakkan 2 nama, 3 nama satu orang. Dia mesti satu orang, satu kambing. Wahia afdalu. Dia mengatakan ini lebih afdal min musyarakatihi fi ba'ir. Ini lebih afdal daripada dia berkongsi unta. Yang ini, seperti mana kita mengatakan tadi, satu unta boleh berapa orang? 7 orang. Tetapi kalau sekiranya kita nak sembelih satu ekor kambing daripada kita berkongsi dengan 6 orang yang lain, maka sembelih satu ekor kambing itu lebih afdal. Lebih afdal. Wa afdalu anwa'il udhiyati ibil. Dan yang paling afdal bila kita melakukan penyembelihan, tentu sekali unta. Dan kita lihat ini unta ini harganya sangat mahal. Dan unta binatang yang besar, dagingnya lebih banyak. Ramai orang fakir miskin yang akan mendapatkan manfaat daripada daging unta. Maka dia yang paling afdal. Selepas itu summa bakar. Yang kedua yang paling afdal adalah lembu. Dan harga lembu juga ini lebih mahal daripada kambing. Ketiga yang ini baru yang ini kambing. Selepas itu penulis akan yang ini membicarakan tentang jenis-jenis yang ini kambing yang mana tidak sah kalau sekiranya kita melakukan penyembelihan. Ataupun jenis-jenis yang ini binatang ini misalnya daripada unta ke, ataupun daripada lembu ke, ataupun daripada kambing. Kalau sekiranya ada beberapa yang ini jenis yang ini keaiban, maka tidak sah ia dijadikan sebagai udhiyah. Jadi beliau mengatakan wa arba'un wa fi ba'dhin nusa arba'atun, yakni ada 4 jenis penyakit. 4 jenis kekurangan yang ada pada binatang, ia akan menjadikan udhiyah tidak menjadi sah. La tujzi'u fi dhahaya. Dhahaya ni jamak ini udhiyah. Yang pertama beliau mengatakan ahaduha al-aura'ul bayyin. Yakni kita ada misalan binatang salah satu daripada matanya buta. Salah satu daripada matanya buta. Yakni dengan terang ini dia adalah matanya tidak ada ataupun matanya buta. Wa in baqiyatil hadaqatu fil asah. Walaupun yakni matanya masih ada, akan tetapi yakni dia tidak dapat yakni melihat. Yang kedua wasani al-arja al-bayn arjuha, yakni yang timpang. Walau kana husulul araji laha inda irja'iha li tadhiyati biha bisababi ittirabiha. Jadi sekarang penulis ini mengatakan walaupun
ketimpangan itu disebabkan yakni apabila kita meletakkannya ke bawah. Maka apabila binatang itu sebelum ini disembelih menjadi timpang, maka ia tidak menjadi sah yakni untuk dijadikan ini sebagai udhiyah. Tapi kadang-kala kita lihat benda-benda seperti ini yang tidak diambil yakni iktibar. Kadang-kala kita lihat ini kambing yang dia datang daripada luar negeri dan sebagainya, dia masuk dalam kandang, kadang-kala ini terjatuh dan sebagainya, jadi menjadi timpang. Maka ini semua memberikan kesan ini kepada dagingnya. Memberikan kesan kepada dagingnya. Maka ia tidak sah dijadikan sebagai ini udhiyah. Yang ketiga, wasalisu al-maridatul bayyin maraduha, yang sakit. Wala yaduru yasiru hadhihi al-umur. Tapi kalau sekiranya sakit ini yang sedikit, tidak ada masalah. Tetapi kalau kambing itu sakit ini baring misalan, dan dia susah ini nak bergerak dan sebagainya, maka ini adalah sakit ini sakit yang berat. Maka ini tidak menjadi sah ini untuk dijadikan sebagai udhiyah. Maka daripada sebabnya adalah dia akan menyebabkan daging ini menjadi kurang. Kambing, binatang ini kalau dia sakit, maka dia akan memberikan kesan ini kepada badannya, dia akan memberikan kesan ini kepada dagingnya. Maka ia tidak menjadi sah ini untuk dijadikan sebagai udhiyah. Yang keempat, penulis mengatakan al-ajfa' wa hiya allati dhahaba mukhuha. Yani penulis ini beliau ini mengatakan dia punya otak ini dalam keadaan yakni sudah yakni tidak ada yakni penyakit yang terkena yakni kepada otaknya, yang menyebabkan dia menjadi kurus, yang menyebabkan yakni dia menjadi kurus. Maka ini sekali lagi yakni disebabkan yakni dia memberikan kesan yakni kepada dagingnya, maka ia tidak menjadi sah ini dijadikan ini sebagai udhiyah. Selepas itu ini beliau mengatakan ada jenis yakni kekurangan yang dimaafkan. Seperti beliau mengatakan al-khasi, al-maqtu al-khissat al-khasiyatain. Kalau sekiranya yakni buahnya tidak ada, yakni buah kemaluannya tidak ada, maka ini tidak memberikan apa-apa kesan. Begitu juga kalau tanduknya patah, wal maksurul qarn in lam yu'athir fil lahm, kalau dia tidak memberikan kesan ini kepada daging. Begitu juga kalau sekiranya dia tidak ada tanduk ini sama sekali. Wa yujzi'u aidan faqidatu al-qurun. Maka ini semua adalah daripada misal yang dimaafkan. Yang ini maksudnya dia tetap sah ini dijadikan sebagai udhiyah. Wahiyal musammatu bil jalha. Jalha ini adalah jenis yang ini binatang yang tidak ada tanduk. Wala tujzi'ul maqtu'atu kullal udhun. Kalau sekiranya telinganya kesemua dia dipotong, maka dia tidak menjadi sah. Wala ba'dihha walal makhluqatu wala makhluqatu bila udhunin walal maqtu'atu dhanab wala ba'dahu. Jadi ini tidak menjadi sah yang ini udhiyah kalau sekiranya telinganya ini dipotong ataupun sebahagian daripada telinga yang ini dipotong. Begitu juga yang tidak ada telinga dan dipotong ekornya, walaupun yang ini sebahagian yang ini daripadanya. Selepas itu yang ini penulis yang ini akan membicarakan yang ini tentang masa yang ini untuk melakukan penyembelihan. Maka insya-Allah kita berhenti di sini untuk hari ini sebabkan masa. Kita akan meneruskan insya-Allah pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.